Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama-sama saya Suaren Shah dalam berita pagi Sabah edisi Khamis, 18 Januari 2024. Kita mulakan dengan perkembangan banjir di Sabah. Setakat 8 malam tadi, jumlah penduduk terjejas banjir kekal 99 orang daripada 42 keluarga masih berlindung di dua buah pusat pemindahan sementara PPS di negeri ini. Menurut kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah, di daerah kecil Paitan, seramai 30 orang masih ditempatkan di PPS SMK Pamol, manakala 69 orang masih ditempatkan di PPS Rumah Pengerusi JPKK Kampung Kokos. Mereka terdiri 29 lelaki dewasa, 30 wanita dewasa dan masing-masing 20 kanak-kanak lelaki dan kanak-kanak perempuan. Selasa lalu dua PPS ditutup iaitu PPS Dewan Serbaguna Beluran dan PPS Masjid Nur Iman Kampung Sungai Memanjang Sandakan yang sebelum ini masing-masing menempatkan 14 dan 161 penduduk. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia, MED Malaysia, menasihati orang ramai agar sentiasa mengikuti perkembangan cuaca dari semasa ke semasa, meskipun keadaan cuaca semakin pulih dan amaran hujan berterusan dihentikan bagi negeri ini. Untuk uh, cuaca dua atau tiga hari akan datang, kita di Malaysia menjangkakan uh, hujan terutamanya pada sebelah pagi tertumpu di sebelah uh, timur negeri Sabah. Uh, manakala pada sebelah petang dan juga malam, uh, kita menjangkakan reput petis terhujan berlaku terutamanya di uh, kawasan pedalaman dan juga pantai barat Sabah. Amir Zudi berkata demikian kepada RTM di Kota Kinabalu. Mengenai perubahan cuaca baru-baru ini, beliau berkata ianya berpunca daripada penumpuan angin timuran yang kuat melebihi 15 knot dari barat Pasifik sehingga menyebabkan berlakunya hujan berterusan. Ia menyebabkan beberapa kawasan di Kudat dan Sandakan menerima taburan hujan agak tinggi. Langkah proaktif Jabatan Sukarelawan Keninga mewujudkan penugasan rondaan komuniti rela di Pekan Bingkor diyakini mampu meningkatkan tahap keselamatan di kawasan berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bingkor, Datuk Robert Tawik berharap rondaan tersebut mampu mengurangkan kadar jenayah termasuk kes kecurian. Dengan adanya penugasan Komuniti rela mukim Bingkur ini uh, dapat mengurangkan ataupun dapat mengawal masalah-masalah uh, yang ada di kawasan Bingkur ini dan di daerah Keringau ni. Contohnya masalah kecurian, masalah-masalah keselamatan. Uh. Jadi masalah-masalah ini anggota-anggota rel ini dapat membantu uh, kepada anggota-anggota keselamatan yang ada di Rekeringau Keringau ni. Datu Robot berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan Majlis Pelancaran Penugasan Rondaan Komuniti Rela di Pekan Bingkor, Keningau. Beliau bagaimanapun mengingatkan penduduk setempat agar tidak meletakkan tanggungjawab menjaga keselamatan di bahu pihak berkuasa semata-mata kerana ia merupakan tanggungjawab bersama. Perkhidmatan kaunter Jabatan Air Negeri Sabah Jans kini turut beroperasi di Wisma Muis Kota Kinabalu sejak Isnin lalu. Bagaimanapun, kaunter tersebut hanya dibuka sehingga hari ini bersempena sambutan ulang tahun ke-36 Jans. Sehubungan itu, pegawai Hidmat pelanggan Chance, Muhammad Syaiful Nusirin ketika ditemui RTM mempelawa orang ramai khususnya pengguna berdaftar dengan Chance agar memanfaatkan perkhidmatan kaunter berkenaan yang dibuka bermula 9 pagi sehingga 3 petang. Sebenarnya Boots ini dibuka untuk mempromosikan uh, aplikasi terbaru kami, yaitu MyJans. So dalam aplikasi ini, uh, sebenarnya objektif aplikasi ini dibuat adalah untuk memudahkan lagi pengguna dalam mengakses uh, bil mereka, untuk uh, mempercepatkan maklum balas dari segi aduan yang telah dibuat. And then uh, yang ketiga adalah notis untuk pengguna mudah capai uh, bil tentang masalah gangguan bekalan air yang berlaku di negeri Sabah ini. Sementara itu, orang ramai turut menyambut baik pembukaan kaunter berkenaan bagi memudahkan urusan berkaitan air. Ya, untuk kebaikan pengguna dan untuk kemudahan pengguna perlu diadakan supaya mereka senang untuk bayar bil dan ada ada apa-apa pasal berkaitan dengan air senang orang untuk gunakanlah memberi kesedaran lah but ni ya memberi kesadaran tentang apa yang baru diupdate dari jabatan daerah. Macam apps ni sekarang ini memudahkan pengguna lah, tanpa perlu beratur kan, di pejabat, memudahkan mempercepatkan urusan uh, dari segi tenaga, terus keuangan. Kan. Ada terbaik juga lah begini, sebab dia open kan. Dia orang pun boleh bertanya siapa yang menyimpan di hati yang tidak tempat bertanya, ada orang boleh datang sini untuk bertanya. Setakat ini, lebih 5,000 orang telah memuat turun aplikasi MyChance sejak dilancarkan 11 Januari lalu. Pembukaan kaunter sistem pangkalan data utama padu oleh Jabatan Perangkat Malaysia DOSEM memudahkan rakyat membuat pendaftaran secara berse bersemuka. Tinjauan kru RTM di kaunter padu di lobi Wisma Persekutuan Sadakan mendapati orang ramai memanfaatkan kemudahan tersebut yang dibuka setiap Isnin hingga Jumaat untuk membuat pendaftaran. Setelah saya kan mendaftar padu, Saya dapat paham bahwa PADU ini adalah untuk ha, kerajaan memberi sumbangan agar rakyat tidak ketinggalan. Harap boleh mendaftarlah semua rakyat. Nah, macam saya, dari itu hari lagi kan saya ingat mana mendaftar nih, PADU ini. Mm -hmm. hmm, rupanya senang juga lah, Mas masuk setiap pejabat ini sudah boleh nampak. Ada juga diwar-warkan yang boleh daftar di jalur lebar yang terdekat lah, di kawasan masing-masing. Mm -hmm. nah, tapi kebetulan di sini, nampak ni kontak bukti lah. Selain Wisma Persekutuan Sandakan, kaunter padu juga dibuka di kawasan tumpuan ramai seperti Pasaraya, Projek Perumahan Rakyat dan Pusat Ekonomi Digital. Sejumlah 76 unit darah berjaya dikumpul menerusi program derma darah anjuran Balai Bomba dan Penyelamat BBP Lintas dengan kerjasama Hospital Queen Elizabeth HQE2 dan salah satu hotel terkemuka di Kota Kedah Balu. Bercakap kepada RTM Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Lintas Agustavia Jiwagwasi berkata, program berkenaan merupakan inisiatif pihaknya mengumpul darah bagi menampung keperluan darah di HQE2. Ah kempen ini bertujuan untuk membantu ataupun menyokong pihak tabung darah daripada Hospital Queen Elizabeth Tua di mana setiap tahun memang Balai Bomba Lintas akan apa nih bekerjasama dengan pihak Queen Elizabeth lah untuk mengumpul ataupun menderma melaksanakan program kempen darah derma darah daripada semua anggota bomba Lintas. Sementara itu, anggota bomba yang ditemui menyokong penuh pelaksanaan program berkenaan dan berharap ianya diteruskan pada masa akan datang. perasaan saya menderma darah ini, dia hanya mula-mula tu takut. Tapi selepas menderma darah itu, pengalaman yang lalu itu tidak ada apa-apa. Dia normal saja. bagi pandangan saya, ini adalah salah satu untuk membantu uh, orang yang memerlukan jadi uh, amat baik sekali lah kita uh, mendarma darah. Pandangan saya dalam kempen macam ni bagus dibuat lah kalau boleh uh, dalam setahun tu kira tidak payah kerap lah mungkin dua tiga kali begitulah bagus juga lah buat program begini supaya uh, yang di blood bank tu dia cukup untuk orang yang memerlukan macam saya saya darah O O positif jadi yang saya tahu darah O jenis O ni dia boleh menderma semua kan dan kira kita tolong oranglah yang kurang darah Program berakhir semalam ini turut dimeriahkan dengan beberapa acara antaranya pameran dan cabutan tiket bertuah Baik, sekian paparan berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.